Kewajiban setiap orang mukmin untuk menjaga hati ialah wajib setiap mukmin menjaga hati masing-masing supaya jangan bersifat ghaflah, lalai. Ayat 25 Allah Subhanahu wa taala memberi amaran kepada kita, yaitu di akhir ayat 205. Bismillahirrahmanirrahim. Wala takum minal ghafilin. Janganlah kamu berarti ghaflah. Allah larang kita membiarkan hati kita menjadi ghaflah. Karena bila hati kita ghaflah, kita bukan manusia lagi. Kita sudah menjadi binatang. Menjadi binatang ternak, lembu, kambing, babi, kucing, dan sebagainya. Malahan lebih buruk daripada binatang ternak tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Sesungguhnya kami telah sediakan untuk isi neraka katsiran minal jinni wal insi, ramai di kalangan jin dan manusia, yaitu jin-jin dan manusia-manusia yang ada hati, tetapi mereka tidak mampu menggunakan hati mereka untuk memahami kebenaran agama Allah. Mereka ada mata, tetapi mereka tidak mampu menggunakan pandangan mata mereka untuk melihat kebenaran agama Allah. Mereka juga ada telinga, tetapi mereka tidak mampu menggunakan pendengaran telinga mereka untuk mendengar kebenaran Allah. Ulaika kal an'am. Mereka itu seperti binatang ternak. Lembu, kambing, itik, ayam, babi, kucing, dan sebagainya. Bal hum adallu. Bahkan mereka lebih buruk lagi daripada binatang ternak tersebut. Ulaika humul ghafilun. Mereka lah jin-jin dan orang-orang dan manusia-manusia yang berhati ghaflah, lalai. Oleh kerana sifat ghaflatul qalbi ini sangat bahaya. Menjatuhkan taraf manusia serendah-rendahnya, lebih rendah daripada binatang ternak. Maka Allah yang maha penyayang, pengasih lagi penyayang, telah membekalkan amalan yang mudah yang boleh mengelakkan hati ghaflah, yaitu dengan cara berzikir. Wadhkur rabbaka fi nafsika. Hendaklah kamu ingat dan sebut nama Tuhan kamu Allah. Fi nafsika, di dalam hati kamu. Allah, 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 Allah. Tadarru'an wa khifatan. Dalam keadaan hatimu tadarru' kepada Allah, takut kepada Allah.
wa dunal jahri minal qawli, tanpa ada kuat suara. Zikir khafi dalam hati, seperti yang diamalkan dalam tarikat Naqsabandiyah. Bil qudwi wal asal, sepanjang siang dan malam. Karena amalan zikir sepanjang waktu. Satu-satu amalan yang tidak dikaitkan dengan mana-mana waktu ialah zikrullah. Karena zikrullah itu adalah hak sepanjang waktu, sepanjang masa siang dan malam. Bil ghudwi wal asal wala takum minal ghafilin. Janganlah kamu berhati ghaflah. Walaupun hukum bizikrullah sama ada di lisan ataupun di hati secara sir, zikir khafi, tidak termasuk dalam rukun Islam yang 5. Tetapi hendaklah kita faham dan selalu ingat bahawa rukun Islam yang 5 itu hanya akan dapat kita lakukan dengan sempurna apabila hati kita tidak ghaflah. Menghilangkan ghaflatul qalbi hanyalah dengan zikir dan hati Allah, Allah. Maka kerana itu zikir dan hati Allah, Allah adalah wajib. Adalah wajib. Kerana tanpa zikir dan hati Allah, Allah, penyakit ghaflatul qalbi akan menyerang hati kita. Hati kita akan menjadi ghaflah. Bila hati kita ghaflah, rukun Islam yang 5 yang kita tunaikan tak akan sempurna. Tak akan syahadah kita, tak akan jadi syahadah yang betul. Solat kita tidak akan jadi solat yang betul, yang sempurna. Puasa kita juga tak akan sempurna. Zakat kita juga tak akan sempurna. Ibadat haji kita pun tidak akan sempurna. Kerana kelima-lima rukun Islam itu akan menjadi sempurna bila dilakukan oleh seorang mukmin yang hatinya tidak ghaflah. Hatinya khudur ma'allah. Hatinya sentiasa ingat Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana itulah, bila dipandang dari sudut kewajiban menyempurnakan ibadat, maka hukum berzikir adalah wajib, bukan sunat lagi. Kerana kita sudah pasti bila hati kita ladai, ibadat kita tidak akan sempurna. Sebaliknya kita yakin bila hati kita tidak lalai, ibadat kita akan sempurna. Maka kerana itu berzikir hukumnya adalah wajib musabbab. Yang berarti sekiranya kita tidak berzikir yang mampu menghilangkan ghaflatul qalbi, maka kita berdosa. Bila kita tidak belajar ilmu zikir yang boleh menghilangkan ghaflatul qalbi, maka kita berdosa. Kerana berzikir yang boleh menghilangkan ghaflatul qalbi itu adalah hukumnya wajib musabbab. Iaitu wajib disebabkan ghaflatul qalbi tidak akan hilang tanpa berzikir. Kita tentu mahu beribadat
apa juga ibadat, supaya ibadat yang kita lakukan sempurna. Bila menunaikan haji, biarlah Allah terima haji mabrur. Bila kita solat, biarlah solat kita solat yang disebut as-salatul qa'imah, solat yang didirikan, solat yang penuh khusyuk. Apabila kita berpuasa, biarlah dapat membentuk sifat ketakwaan. Dan begitulah seterusnya, setiap ibadat yang kita lakukan, kita mau menjadi sebaik-baik ibadat diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi dalam keadaan itu kita tidak mau belajar amalan zikir. Kita menganggap amalan zikir ini sunat. Sunat ialah perkara yang baik. Diamalkan dapat pahala, tak diamalkan tak berdosa. Inilah pegangan majoriti umat Islam yang dikatakan seluruh dunia ada kira-kira 1.8 bilion. Majoriti umat Islam memang tidak berzikir. Karena didorong zikir itu hukumnya sunat. Dibuat dapat pahala, tak dibuat tak apa-apa. Sedangkan zikrullah itu sebenarnya bila dilihat dari sudut tiap-tiap individu, hukumnya adalah wajib musabbab. Wajib yang disebabkan oleh sesuatu sebab. Iaitu kerana tidak berzikir, hati ghaflah, ibadat tak sempurna. Hanya dengan zikir, bila ibadat jadi sempurna, maka hukum berzikrullah itu adalah wajib musabbab. Dan itu siapa yang tidak belajar dan tidak berzikrullah, berarti dia meninggalkan satu kewajipan. Meninggalkan satu kewajipan yang penting, berdosa. Memanglah kalau kita pandang baca kitab-kitab pandangan para ulama, majoriti ulama tidak mewajibkan amalan berzikir. Tetapi ulama tasawuf mewajibkan amalan berzikir ini. Terutamanya bagi orang-orang Islam yang menyadari bahawa berbagai penyakit hati tidak akan sembuh. Hanya bila berzikir saja penyakit-penyakit hati itu akan sembuh. Maka bagi orang yang tersebut diwajibkan berzikrullah. Malahan orang-orang sufi menegaskan pentingnya zikrullah itu ialah kerana zikrullah itu adalah ibarat anak kunci yang menghidupkan hati. Dan seterusnya menerangi ruang hati dengan cahaya hidayat Allah. Apabila hati hidup dan bercahaya, maka amalan yang dilakukan oleh mereka yang berhati hidup dan bercahaya akan jadi sempurna. Sebab itulah para nabi-nabi dan rasul-rasul adalah golongan manusia yang paling berjaya menyempurnakan ibadat kepada Allah. Karena para nabi dan rasul
tidak berhati ghaflah. Mereka sentiasa ingat Allah siang dan malam. Begitulah juga seluruh umat Nabi dan Rasul. Bila mereka mengamalkan zikrullah seperti yang diajarkan oleh para Nabi dan Rasul, insya-Allah hati mereka jadi hidup bercahaya. Dan apabila mereka menunaikan apa juga kewajiban Allah, maka mereka dapat mengamalkannya dengan amalan yang terbaik. Malahan mereka benar-benar diakui oleh hamba-hamba, oleh Allah sebagai para hambanya. Seorang manusia yang diakui oleh Allah sebagai hambanya menunjukkan ibadatnya sempurna. Bila ibadatnya sempurna, sifat ketakwaannya sempurna, sifat tawakalnya juga sempurna. Sebab itulah ayat-ayat Quran yang menyentuh tentang amalan zikrullah jauh lebih banyak berbanding dengan ayat-ayat Quran yang menyentuh ibadat-ibadat lain. Ayat-ayat Quran yang menyentuh solat, yang menyentuh ibadat haji, ibadat puasa, ibadat zakat, ibadat jual beli, ibadat nikah kahwin dan sebagainya. Ayat yang menyentuh tentang amalan zikrullah lah yang paling banyak sekali. Tidak ada amalan lain yang disentuh oleh Allah dalam Quran lebih daripada amalan zikrullah. Ini menunjukkan bahawa amal zikrullah itu sangat penting. Tapi di akhir zaman ini kebanyakan orang mukmin sudah salah paham. Zikrullah itu sunat. Mempelajari sunat. Tak belajar tak berdosa. Karena itulah amalan zikrullah terbiar. Tidak ada siapa di kalangan umat Islam yang bersungguh-sungguh belajar dan beramal dengan amalan zikrullah. Malahan kadang-kadang mereka yang beramal dengan zikrullah bersungguh-sungguh dipandang dengan satu pandangan yang pelik oleh masyarakat. Sehingga kadang-kadang dianggap sebagai golongan orang-orang yang tidak betul ilmunya, tidak betul pahaman agamanya, karena selalu berzikir. Memanglah di zaman Mekah, ketika Nabi Muhammad dan orang-orang Islam yang merupakan golongan minoriti di kota Mekah, mereka berzikrullah diejek-ejek oleh orang-orang Arab Quraisy Mekah. Lebih-lebih lagi apabila mereka mendengar orang-orang Islam kadang-kadang menyebut Allah, Allah. Kadang-kadang menyebut nama-nama Allah yang lain, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Qayyum. Jadi orang-orang kafir Quraisy mengejek-ngejek mana satu Tuhan Muhammad. Semalam dia sebut Allah, hari ini dia sebut Rahman. Ada juga yang sebut macam-macam. Mana satu ni? Pelik betul. Itu memanglah wajar karena orang kafir Quraisy tak belajar. Tak belajar zikir, tak belajar Islam, tak tahu tentang nama Allah. Tapi zaman sekarang orang-orang Islam yang kadang-kadang hafal ayat 99 nama Allah,
yang memang selalu mendengar keterangan kepentingan zikir dan tafakur. Tapi mereka seolah-olah pengganti golongan Quraisy Mekah yang mengejek-ngejek, yang menyesatkan orang-orang Islam yang berzikir. Bermakna ilmu dan amal zikir zaman kita ini sudah hilang. Sudah tidak dikenali oleh ramai orang Islam. Karena ternyata mereka yang berzikir bersungguh-sungguh, seperti yang diajar oleh orang-orang sufi, telah dianggap sesat, dianggap menyeleweng, dan macam-macam lagi anggapan yang salah, yang tidak betul. Ingatlah, bila kita selalu berzikir, hati kita hidup bercahaya. Bila hati kita hidup bercahaya, maka bila kita beribadat, maka ibadat kita akan jadi ibadat yang sempurna, yang hidup bercahaya.